Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid. Kita bertemu sekali lagi dalam sesi pembelajaran bagi matematik tingkatan 1. Diharap murid-murid sentiasa dalam keadaan sihat dan ceria. Matematik kan mudah. Jom kita belajar. Izinkan cikgu untuk memperkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu, Idi Johan bin Muhammad Zohdi. Cikgu merupakan guru matematik di SMK Datuk Mustafa, Pasir Panjang, Sekincan, Selangor. Sebelum kita memulakan pembelajaran pada hari ini, sila pastikan murid-murid semua telah bersedia dengan buku teks matematik tingkatan 1 atau apa-apa sahaja buku rujukan matematik, alat tulis yang secukupnya dan buku catatan untuk menulis nota. Pernahkah murid-murid melihat logo ini? Ya, logo ini ialah logo kitar semula. Logo ini biasanya ditemui pada tong sampah yang disediakan oleh pihak yang berkenaan. Tahukah murid-murid apakah fungsi warna yang terdapat pada tong tersebut? Warna pada tong tersebut menunjukkan jenis bahan yang boleh dikitar semula. Tong sampah berwarna biru dikhaskan kepada sampah yang diperbuat daripada kertas. Tong sampah berwarna coklat dikhaskan kepada sampah yang diperbuat daripada kaca. Manakala tong sampah berwarna jingga dikhaskan kepada sampah yang diperbuat daripada keluli dan plastik. Sistem warna ini digunapakai di seluruh dunia. Ia membantu pihak yang berkenaan dalam mengkelaskan kumpulan tertentu dalam kumpulan yang sama. Ini yang kita akan belajar hari ini. Topik yang akan kita pelajari pada kali ini ialah pengenalan set. Semoga di akhir pembelajaran nanti, murid akan mendapat menerangkan maksud set, menghuraikan suatu set dengan menggunakan perihalan, penyenaraian dan tata tanda pembina set. Mengenal pasti sama ada suatu objek adalah unsur kepada suatu set. Menentukan bilangan unsur bagi suatu set serta mewakilkan hubungan tersebut dan bilangan unsur dengan simbol. Membanding, beza dan menerangkan sama ada dua set adalah sama dan seterusnya membuat generalisasi tentang kesamaan set. Mengenal pasti dan menghuraikan set semester dan pelengkap bagi set. Mewakilkan hubungan suatu set dengan set semester dan pelengkap bagi suatu set dengan gambar rajah Venn. Mengenal pasti dan menghuraikan subset yang mungkin bagi suatu set. Mewakilkan suatu subset dengan gambar rajah Venn. Dan yang terakhir sekali, mewakilkan perkaitan antara set, subset, set semester dan pelengkap bagi suatu set dengan gambar rajah Venn. Kemahiran kita yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan set? Cuba murid-murid perhatikan objek di sebelah. Objek tersebut merupakan pelbagai jenis pengangkutan. Ia terdiri daripada kereta, kapal terbang, bot, bas, kapal layar, roket, belon udara, kayak dan lori. Cuba murid-murid kelaskan objek tersebut kepada kumpulan tertentu.
apakah ciri-ciri sepunya yang ada pada kumpulan tersebut? Betul tu murid-murid, kita dapat kelaskan objek tersebut kepada kenderaan di darat yang terdiri dari kereta, bas dan lori. Kemudian, kenderaan di laut yang terdiri dari kapal layar, bot dan kayak. Dan yang terakhir sekali, kenderaan di udara yang terdiri dari kapal terbang, roket dan belon udara. Dapat kita simpulkan di sini, objek yang mempunyai ciri-ciri tertentu akan dikelaskan dalam kumpulan yang sama. Setiap kumpulan objek itu dinamakan sebagai set. Untuk lebih memahami maksud set, cuba murid-murid selesaikan latihan ini. Perhatikan nombor-nombor yang dipaparkan di sebelah. Di paparan kini, terdapat nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Cuba murid-murid kelaskan nombor tersebut kepada kumpulan tertentu. Apakah ciri-ciri sepunya yang ada pada kumpulan tersebut? Syabas murid-murid. Kita boleh kelaskan nombor tersebut kepada nombor ganjil yang terdiri dari angka 1, 3, 5, 7 dan 9. Dan nombor genap yang terdiri dari angka 2, 4, 6 dan 8. Kemahiran yang seterusnya. Bagaimanakah untuk menghuraikan suatu set? Suatu set boleh dihuraikan dengan perihalan, penyenaraian dan tata tanda pembina set. Sebagai contoh, warna pada jalur gemilang boleh ditulis dalam set A. Perihalan set tersebut boleh ditulis sebagai A ialah set yang terdiri daripada warna pada jalur gemilang. Manakala penyenaraian pula, set A boleh diwakili dengan menggunakan tata tanda set seperti yang ditunjukkan di sebelah. Set A sama dengan merah, putih, kuning dan biru. Untuk pengetahuan murid-murid, setiap objek di dalam set tersebut dinamakan sebagai unsur. Seterusnya, set A juga boleh diwakili dengan menggunakan tata tanda pembina set. Di sini, A ialah X, di mana X ialah warna pada jalur gemilang. Secara kesimpulannya, set A boleh dihuraikan seperti berikut. Cuba murid-murid selesaikan latihan ini. Lihat gambar pelangi di sebelah. Warna pada pelangi ditulis sebagai set P. Huraikan setiap yang berikut dengan menggunakan perihalan, penyenaraian dan tata tanda pembina set. Syabas murid-murid. Perihalan boleh ditulis sebagai P ialah set yang terdiri daripada warna pada pelangi. Bagaimana pula dengan penyenaraian? Bagus, murid-murid. Bagi penyenaraian, ia boleh ditulis sebagai set P ialah merah, jingga, kuning, hijau, indigo dan ungu. Kita lihat pula jawapan bagi tata tanda pembina set. Bagus, murid-murid.
tata tanda pembina set ditulis sebagai P ialah X, di mana X ialah warna pada pelangi. Kita teruskan pada kemahiran yang lain. Apakah unsur dalam suatu set? Unsur dalam suatu set ditakrifkan mengikut ciri-ciri yang tertentu. Setiap unsur mesti memenuhi syarat set yang ditakrifkan. Simbol yang akan digunakan ialah seperti yang terpapar di sebelah. Cikgu berikan satu contoh di sini. Jika set B ialah buah-buahan tempatan di Malaysia, buah durian dan buah apple. Durian ialah buah-buahan tempatan. Durian ialah unsur bagi B. Jadi, ia boleh ditulis seperti berikut. Manakala, apple bukan buah-buahan tempatan. Apple bukan unsur bagi B. Jadi, ia boleh ditulis seperti berikut. Cuba murid-murid selesaikan latihan tersebut. Diberi M ialah negeri-negeri di dalam Malaysia. Lengkapkan setiap yang berikut dengan menggunakan simbol yang telah kita pelajari tadi. Tahniah murid-murid. Brunei adalah sebuah negara berdaulat yang berada di Borneo. Brunei bukan negeri di dalam Malaysia. Maka, Brunei bukanlah unsur bagi set M. Cikgu dapati murid-murid telah semakin faham berkenaan topik ini. Kita teruskan ke kemahiran yang lain. Bagaimanakah untuk menentukan bilangan unsur dalam suatu set? Bilangan unsur dalam set P boleh diwakilkan dengan tata tanda tersebut. Cikgu beri satu contoh di sini. Diberi set P ialah warna pada lampu isyarat. Maka, P ialah merah, kuning dan hijau. Jadi, bilangan unsur bagi set P ialah 3. Cuba murid-murid selesaikan latihan berikut. Tentukan bilangan unsur dalam set berikut. Diberi D ialah nombor genap antara sifar hingga 10. Maka D ialah 2, 4, 6, 8 dan 10. Maka bilangan unsur dalam set D ialah 5. Kita teruskan lagi. Apakah yang dimaksudkan dengan kesamaan set? Jika setiap unsur dalam dua atau lebih set adalah sama, maka semua set itu adalah sama. Cikgu beri satu contoh. Diberi set R ialah 1, 2, 3, 4 dan 5. Manakala set S ialah nombor bulat yang kurang dari 6. Maka, nombor bulat yang kurang dari 6 ialah 1, 2, 3, 4 dan 5. Boleh kita simpulkan bahawa set R sama dengan set S. Kita mulakan dengan contoh yang mudah. Murid-murid pasti tahu nama-nama hari dalam seminggu. Cuba murid-murid namakan hari yang bermula dengan huruf B. Mari kita sebut bersama-sama. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat dan Sabtu. Tiada hari yang bermula dengan huruf B. Jika H
ialah mewakili hari yang bermula dengan huruf B, maka set H boleh ditulis dengan menggunakan tata tanda set seperti berikut. Sebelum kita beralih ke kemahiran lain dalam topik ini, pastikan murid-murid telah menguasai kemahiran dalam maksud set, menghuraikan set, unsur dalam suatu set, bilangan unsur dalam suatu set, kesamaan set dan set kosong. Kita teruskan dengan kemahiran lain. Apakah yang dimaksudkan dengan set semester? Satu set yang terdiri daripada semua unsur dalam perbincangan disebut sebagai set semester. Set semester ditulis dengan simbol berikut. Apakah pula dimaksudkan dengan set pelengkap? Unsur yang tiada di dalam suatu set tetapi ada di dalam set semester dinamakan sebagai set pelengkap. Set pelengkap ditulis dengan menggunakan simbol berikut. Mari kita fahamkan dengan contoh yang cikgu beri. Diberi set semester ialah X, di mana X ialah integer antara 1 hingga 10. Manakala set R ialah nombor genap dan set S ialah nombor gandaan 5. Di sini, set semester ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10. Set R ialah 2, 4, 6, 8 dan 10. Dan set S ialah 5 dan 10. Pelengkap bagi set R ialah unsur selain set R, iaitu 1, 3, 5, 7 dan 9. Manakala pelengkap bagi set S ialah unsur selain set S, iaitu 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 dan 9. Cuba murid-murid selesaikan latihan berikut. Diberi set semester ialah X, di mana X ialah warna pada jalur gemilang dan set J ialah warna pada bendera Johor. Lengkapkan maklumat tersebut berdasarkan tata tanda set yang diberi. Syabas murid-murid. Set semester ialah merah, putih, biru dan kuning. Set J ialah merah, putih dan biru. Manakala set pelengkap bagi J ialah kuning. Seterusnya, cikgu akan mengajar bagaimana untuk mewakilkan set semester dan set pelengkap dengan menggunakan gambar rajah Venn. Tetapi sebelum itu, mari kita kenali John Venn. Gambar rajah Venn telah diperkenalkan oleh John Venn pada tahun 1880. Beliau merupakan seorang ahli matematik yang berasal dari England. Dengan menggunakan gambar rajah Venn, hubungan antara set lebih mudah untuk difahami. Lihat contoh yang cikgu beri. Diberi set semester ialah merah, hijau, biru dan kuning. Manakala set J ialah merah, hijau dan biru. Pelengkap bagi set J ialah kuning. Gambar rajah Venn boleh dilukis seperti berikut. Set semester diwakili dengan segi empat. Set J diwakili dengan bulatan. Semua unsur dalam set J ditulis dalam bulatan. Setiap titik mewakili satu unsur. Setiap
pelengkap bagi set J berada di luar bulatan. Cuba murid-murid lukiskan gambar Rajah Van berdasarkan set yang cikgu beri. Sebelum melukis, pastikan murid-murid telah mengenal pasti unsur-unsur yang terdapat dalam set R. Set R ialah gandaan 3. Maka set R ialah 3, 6 dan 9. Mari kita lihat proses melukis gambar rajah Vans tersebut. Tahniah murid-murid yang berjaya melukis gambar rajah Vans seperti yang tertera. Apakah yang dimaksudkan dengan subset? Subset bermaksud jika semua unsur dalam set B adalah unsur bagi set A, set B disebut sebagai subset bagi set A. Ia juga boleh ditulis seperti berikut. Cikgu beri satu contoh. Diberi set B ialah warna pada pelangi dan set Q ialah warna pada lampu isyarat. Kita tuliskan semula. Set P ialah merah, jingga, kuning, hijau, indigo dan ungu. Manakala set Q ialah merah, kuning dan hijau. Dapat ditakrifkan di sini, unsur dalam set Q adalah unsur dalam set P. Maka set Q adalah subset bagi set P. Bagaimana untuk mewakilkan subset dengan gambar rajah Vans? Diberi set R ialah A, B, C, D, E, F dan G. Manakala set S ialah A, D, F dan G. Gambar rajah Vans yang terbentuk adalah seperti berikut. Oleh kerana unsur dalam set S adalah unsur yang terdapat dalam set R, maka bulatan S berada di dalam bulatan R. Cuba selesaikan latihan tersebut. Diberi set M ialah 10, 11, 12, 13, 14 dan 15. Set N ialah 11, 13 dan 15. Cuba murid-murid lukiskan gambar rajah Vans berdasarkan set yang cikgu beri itu. Mari kita lihat proses melukis gambar rajah Vans tersebut. Tahniah murid-murid yang berjaya. Oleh kerana unsur dalam set N adalah unsur dalam set M, maka bulatan N berada di dalam bulatan M. Bagaimana untuk mewakilkan perkaitan antara set dengan gambar rajah Vans? Cikgu beri satu contoh. Sila perhatikan set yang cikgu beri. Set semester ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10. Set A ialah 1, 2, 5 dan 10. Manakala set B ialah 5 dan 10. Mari kita sama-sama membina gambar rajah Van berdasarkan set tersebut. Oleh kerana unsur dalam set B adalah unsur dalam set A, maka bulatan B berada di dalam bulatan A. Manakala set pelengkap bagi set A dan set B berada di luar bulatan tetapi masih berada di dalam segi empat set semester. Cuba murid-murid lukiskan gambar rajah Van berdasarkan set yang cikgu beri ini. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya melukis gambar rajah Van persis yang ditunjukkan.
Ini bermakna murid-murid telah berjaya menguasai kemahiran dalam topik pengenalan set. Sebagai rumusan pada pembelajaran pada hari ini, cikgu percaya dan yakin murid-murid telah memahami set, huraian suatu set, unsur dalam suatu set, bilangan unsur dalam suatu set, kesamaan set, set kosong, set pelengkap dan set semester. Di samping itu, kita juga telah belajar cara untuk melukis gambar rajah Venn berdasarkan set yang diberi. Akhir kata, semoga kita berjumpa lagi. Cikgu doakan murid-murid semua sukses dan semoga pembelajaran kita pada kali ini memberi manfaat kepada semua. Matematik kan mudah. Terima kasih.